Hai Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Welcome back to my channel Selamat datang sekali lagi ke channel Ihin Agro Jadi dalam video kali ini Ihin nak kongsikan kepada korang tentang Apa itu mati cropping Dan juga manfaat-manfaat Benefit kelebihan yang boleh kita dapat dengan menjalankan multi cropping dekat tapak korang Sebelum tu kepada siapa yang dah subscribe, dah like dan juga dah share video ini Dan juga dah tekan butang loceng dekat bawah tu Ihin doakan rezeki korang bertambah dan tak berhenti-henti. Amin. Jom, let's proceed. Kita pergi dengan lebih jauh. Kita kena tahu dulu apa itu mati cropping. Mati cropping ni dengan bahasa mudah dia adalah seperti tanam banyak jenis tanaman dekat dalam satu tapak Okay, biasanya kalau dalam fertigasi ni, kita tengok kebanyakannya tanam satu jenis tanaman dekat satu tapak dia. Contoh tapak dia tanam cili, 5000 10000 polybag, 50000 polybag cili, semua cili je dekat dalam tu. Ada yang tanam timun, semua timun. Ada yang tanam peria, semua peria. Tapi kalau dengan mati cropping ni, dia ada banyak jenis tanaman. Tapi tanaman tu sebenarnya kena pilih lah, kena pandai pilih. Itu syarat-syarat nanti kita akan sembar dekat seterusnya. Kalau mati cropping ni, kita tanam cili sikit, timun sikit terung sikit, peria sikit. Uh, so, sikit-sikit-sikit. Uh, ada yang buat dua jenis tanaman je. Ada yang tiga, ada yang empat. Macam sekarang, Ihin dekat tapak Ihin sekarang ada tiga jenis tanaman dekat satu tapak. Jadi, korang faham tak? Sedikit sebanyak apa itu mati cropping. Okey, kita pergi kepada konsep mati cropping. Mati cropping ada dua konsep yang utamalah iaitu intercropping yang pertama. intercropping ni apa dia? Intercropping ni adalah tanam pelbagai jenis tanaman dalam satu tempat pada waktu yang sama. Maksudnya kalau kita tanam terung, kita tanam timun juga dekat situ. Tanaman yang berlainan tetapi waktu yang sama. Itu adalah intercropping. Konsep yang kedua adalah sequential planting. Iaitu kita tanam pelbagai jenis tanaman tapi bukan waktu yang sama. Aa, dengan tujuan habis satu pokok tu kita dah kutip kita kutip pula tanaman yang lain aa, itu adalah sequential planting tapi aa, macam ihin sekarang ihin buat intercropping ihin tak buat sequential planting aa, tapi kejap lagi ihin cerita kenapa ihin pilih untuk buat intercropping berbanding dengan sequential planting. Tapi dua-dua tu ada kelebihan dan kekurangannya masing-masing. Okey, sekarang korang dah faham tentang konsep, betul tak? Konsep mati cropping ni macam mana? Dia ada dua jenis konsep tadi yang saya cerita. Okey, sekarang kita pergi pula kepada kelebihan-kelebihan kita buat mati cropping dekat fertigasi. In cerita kat fertigasi dulu eh. Uh, kalau kata cerita pasal ada uh, dekat conventional sekali dia lagi banyak kelebihan dia. Tapi in fokuskan kepada fatigasi saja tapi ia akan selit selitkan sikitlah uh, kelebihan yang boleh didapati daripada mati cropping dengan menggunakan konvensional okey kelebihan yang pertama Iaitu kita boleh mengelakkan daripada kegagalan satu jenis tanaman tunggal. Okey, contohnya kat sini. Uh, kegagalan tunggal ni maksudnya kalau kita pokok cili kita, rosak, kita gagal semuanya. Uh, kalau kata kita buat mati cropping, kita tanam cili, kita tanam timun, kita tanam terung. Contoh, contoh kita tanam cili, tanam timun, tanam terung. Kalau kata cili gagal, kemungkinan terung dan timun masih okey lagi. Uh, tapi kalau kata... Uh, cili itu okey jackpot lah, ha, lebih baik lah macam tu kita akan usaha untuk dapatkan macam tu tapi kalau andai kata cili tu gagal pada musim tersebut mungkin kita ada backup daripada timun dan juga daripada terung ni, ha, tapi kalau cili tu ok, memang itulah yang kita target kan, ok, itu adalah yang pertama kelebihan buat mati cropping yang kedua, iaitu hasil tani kita lebih mudah dijual. sebab apa? Orang pelik. Kenapa tanam banyak jenis lagi senang jual pula? Okey. Kita keluar hasil tak tak banyak untuk satu-satu jenis. Contoh, kita keluar kalau kita tanam semua jenis cili, semua tanaman tu adalah cili, dia akan mengeluarkan 500 kilo cili pada sekali kutip. Tapi kalau kita tanam terung dan timun sekali dalam satu tapak, dia akan membahagikan hasil tani kita tu. Contoh cili kita akan ada 100 kilo, terung akan ada 200 kilo, timun mungkin akan ada 300 kilo. Contoh macam tu. Jadi kita boleh senang jual sebab kita boleh pergi satu pemborong saja yang boleh terima semua jenis barang. kalau kita tanam cili saja, mungkin 500 kilo tu, mungkin kita tak boleh nak jual dekat satu pemborong. Kita kena cari dua pemborong ataupun tiga pemborong. Uh, untuk kita pasarkan kita punya hasil cili tu tapi kalau dengan mati cropping ni kita boleh fokus kepada satu pemborong yang kita suka yang senang yang bayar cantik yang harga tinggi yang mudah deal kita boleh hantar kat dia saja untuk settlekan kita punya hasil kutipan kita tu okey kelebihannya ketiga apabila kita buat mati cropping adalah bila ada kejatuhan harga pada sesuatu tanaman Mungkin tak semua tanaman jatuh harga pada waktu yang sama Ini semua kami sudah alami uh, Contoh, waktu terung jatuh ke, timun jatuh ke uh, Ataupun uh, cili jatuh ke Tak semua jatuh sekaligus uh, Mesti akan ada at least satu yang masih harga cantik Contoh, kita ambil contoh macam cili Tiba-tiba uh, harga turun kepada RM5 RM4 tapi terung masih ada dalam harga RM7 RM5 contohlah kan jadi itu akan menyelamatkan kita berbanding kita tanam tanaman tunggal bila harga drop kita akan fail terus satu musim ha, itu adalah antara kelebihan yang ketiga yang kita boleh dapat apabila kita buat multi cropping Okey, kelebihan yang keempat apabila kita buat multi cropping ni adalah kita mudah untuk kawal serangga. Mudah macam mana? Bila kita tanam banyak jenis tanaman kan dia akan ada banyak jenis serangga yang kita nak kena kontrol. Ya, itu betul. Tapi uh, bila kita buat multi cropping, kita akan mudah sikit untuk kontrol se sesuatu jenis serangan serangga. Maksudnya kalau contoh kutu trip dekat dekat terung eh dekat cili mungkin eh sorry untuk kutu terik untuk pokok cili Tapi untuk uh, tanaman timun Mungkin tak kuat sangat Masalah uh, kutu terik dia uh, Jadi kat sini kita mudah untuk kontrol Berbanding kita tanam single crop Yang majoritinya masalah kutu terik Jadi kita susah nak cover Terlalu luas kawasan Untuk kita settlekan masalah kutu terik tu sahaja uh, Tapi kalau dengan uh, multi cropping Kita just ada satu kawasan kecil uh, Cili yang kita boleh Manage dia punya semburan racun apa semua Sebab tapak kecil je kan Kita nak meracun sehari-hari ke Meracun uh, sehari dua kali ke Untuk settlekan terus Buat uh, intense punya uh, semburan Jadi kita boleh buat Berbanding dengan kawasan yang luas Kita nak buat sehari uh, dua kali semburan Mungkin kita susah sikit lah. Kalau tapak tu betul-betul luas lah Mungkin kita susah sikit nak buat macam tu okay, Itu maksud IHIN Yang memberi Uh, maksud kepada yang kelebihan yang keempat tu Okay kelebihan yang kelima Bila kita buat mati cropping ni adalah uh, Ni untuk conventional lah uh, Kalau conventional dia ada satu lagi tambahan yang uh, Yang hintau dia boleh meningkatkan lagi kesuburan tanah. Contoh, kita buat mati cropping kepada contoh tanaman kacang. Tanaman kacang lah macam kacang botol ke ataupun kacang tanah, segala jenis kacang dia akan supply uh, nitrogen kepada tanah. Jadi bila kita uh, selang selikan tanaman kita tu dengan ka tanaman kacang apa semua dia akan memberi nitrogen kepada tanaman-tanaman yang lain. Uh, jadi itu adalah kelebihan yang kita dapat untuk konvensional uh, lah tapi untuk fertigasi kita tak dapat lah macam tu sebab kita buat single polybag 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 kan jadi kita tak dapat nak dapat supply nitrogen tu kepada tanaman yang lain dia hanya pokok dia aja yang ada kat situ tapi untuk konvensional kita akan dapat macam tu Okey, kelebihan yang keenam yang kita boleh dapat daripada multi cropping ni adalah kita boleh tanam tanaman yang boleh repair pula serangga Boleh uh, berintegrasi Boleh bersinergi Dengan kita punya tanaman Okey sebagai contoh Kihin ambil tanaman jagung ha, Contohlah Contoh lah kalau kata korang boleh tanam Ada tak boleh tanam juga konvensional kan So korang tanam tanaman jagung Dan juga korang tanam tanaman cili Ataupun terung Ataupun timun Ataupun apa-apalah yang lain Okey Jagung akan ada satu tarikat orang panggil dia adalah integrated pest management tanaman jagung ni sebab dia boleh uh, tarik serangga pergi ke tanaman jagung tu so jadi tanaman utama kita tu uh, kurang men mendapat serangan daripada uh, serangan serangga-serangga tertentu lah ah uh, itulah antara itulah namanya integrated pest management bila kita buat uh, multi cropping ni Okay, tadi semua saya ingin cerita pasal intercropping punya benefit lah. Uh, tapi uh, sequential pun ada juga lah sikit-sikit tadi yang korang boleh kaitkan dengan sequential uh, planting kat situ. Okay, tapi ini nak cerita pula pasal sequential planting punya tambahan benefit iaitu bila kita tanam secara sequential planting ni, kita punya hasil susah nak putus. Okay. Macam mana contoh ya? Contoh kita tanam cili. Contoh cili kita tanam pada awal bulan satu lah. Uh, Lepas tu dia Aa, awal bulan 3 dia start keluar hasil sebelum start keluar hasil tu sebulan, bulan 2 tu kita tanam timun Aa, jadi kita akan ada satu lagi tanaman tam tambahan untuk kita kutip pada bulan 3 tu sekaligus, sekali dengan teruk, eh sekali dengan cili dan juga timun, ataupun korang bila dah start habis dah start kutip bulan 3 tu masa bulan 3 tu korang start tanam timun, Aa, jadi korang bila habis cili bunga pertama tu Korang akan start keluar hasil timun Jadi korang punya hasil tak putus lah uh, Ini adalah baik untuk kita de uh, Dengan pemborong lah Bila kita hantar Habis hantar cili kita hantar timun pula Jadi kat situ kita susah nak putus hubungan dengan Bukan putus hubungan lah Senang kita senang kata Pemborong akan lebih jaga kita sebab kan kita sentiasa hantar hasil kepada dia. Berbanding dengan kita tanam cili, tiba-tiba habis bunga pertama, pokok kita dah kita dah tak mau uh, dah tak mau jaga dah. Jadi habis bunga pertama sebulan, kita habis kutip sebulan, lepas tu 4 bulan seterusnya baru kita start hantar balik. Ha, itu akan merosakkan uh, market kita lah sebenarnya. Ha, ada orang yang bila kita dah habis tanam tu, orang lain pula yang hantar. Ha, orang lain yang hantar tu Tiba-tiba orang lain tu pula dia sentiap, hantar berterusan lama. Jadi uh, bila kita ada hasil balik kita nak hantar kat pemborong tu. Jadi pemborong tu akan lebih menjaga orang yang dah banyak kali hantar kat dia tu. Ha, itu antara kelebihan kalau kita buat sequential planting. Okay, pada saranan Ihin, Ihin tak sarankan sangat tentang sequential planting di tapak yang sama. Kalau nak buat sequential planting, better buat di tapak yang berlainan contoh kalau kita tanam cili uh, di tapak ni kita tanam pula sequential planting di tapak yang lain uh, maksudnya sini dah keluar hasil sana baru start tanam macam tu lah lebih kurang kalau untuk buat tapak yang sama ni better buat intercropping pada waktu yang sama umur yang sama jadi senang kita nak manage kita punya kebun kalau kita buat sequential planting tanaman yang sama pada uh, tapak yang sama jadi itu akan jadi masalah sebab kita dah try dah buat dekat kebun Dekat kebun ini dah biasa buat memang susah nak berjaya Sebab satu kita susah nak kontrol baja, kita susah nak kontrol macam-macam lagi Disebabkan umur yang berbeza tu Jadi sekian saja video ini untuk kali ini pasal multi cropping harap korang faham dengan apa yang hinterangkan dan korang boleh fikir-fikir balik untuk korang perbaiki aa, tanaman korang, macam mana korang nak berjayakan lagi aa, tanaman korang, bisnes korang. Jadi sebelum terlupa, jangan lupa like, subscribe dan juga share video ini kepada rakan-rakan tani yang lain yang masih belum tahu pasal mati cropping ni. boleh share dekat dia orang supaya dia orang pun ada idea macam korang juga untuk berjayakan bisnes pertanian dia orang. Jadi salam jumpa dalam video yang akan datang. Thanks for watching. Ciao. die.